Pada hari ini, kita akan mempelajari tentang perayaan di Malaysia. Bertuahnya kita menjadi rakyat Malaysia, pelbagai perayaan dapat disambut. Sebagai masyarakat yang berbilang kaum, kita meraikan pelbagai jenis perayaan pada setiap tahun. Rakyat Malaysia menganut pelbagai agama dan kepercayaan. Terdapat 6 perayaan yang disambut secara tradisi. Perayaan utama di Malaysia ialah Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina, Deepavali, Christmas, Hari Gawai dan Tadau Kaamatan. Selain daripada 6 perayaan yang disambut secara tradisi dan rumah terbuka, terdapat juga perayaan keagamaan, kepercayaan dan kebudayaan yang disambut di negara kita. Mula-mula kita mengenali perayaan keagamaan dan kepercayaan. Tarikh 10 Zulhijjah dalam kalender Islam merupakan tarikh bermakna bagi seluruh umat Islam di mana Hari Raya Aidiladha ataupun Hari Raya Kurban disambut. Di samping itu, perayaan ini turut dikenali sebagai Hari Raya Haji sempena umat Islam yang sedang menunaikan ibadah haji di Tanah Suci Mekah. Hari Easter dianggap sebagai salah satu perayaan penting dalam kalender Kristian. Perayaan Hari Easter juga dikaitkan dengan Good Friday yang dipercayai merupakan hari di mana Jesus telah disalibkan. Perayaan Easter terkenal dengan pemberian telur berwarna-warni. Hari Taipusa merupakan perayaan yang disambut oleh masyarakat beragama Hindu bagi menghormati dewa Hindu iaitu Dewa Murugan atau juga dikenali sebagai Dewa Subramaniam. Hari Wesak merupakan hari terpenting bagi penganut agama Buddha bagi memperingati hidup pengasas ajaran mereka iaitu Siddhartha Gautama Buddha dalam peringkat-peringkat penting kelahirannya. Seterusnya, kita mengenali Hari Vaisakhi. Hari Vaisakhi ialah salah satu perayaan utama dalam kalender masyarakat Sikh. Pada hari ini, semua penganut Sikh akan ke Gurdwara untuk bersembahyang. Upacara nyanyian dan tarian menjadi simbol penyatuan masyarakat Sikh sehingga hari ini. Apakah yang dimaksudkan dengan perayaan kebudayaan? Perayaan menjadi landasan untuk mengenali budaya, adat resam sesuatu kaum. Inilah keunikan masyarakat di Malaysia. Kebiasaannya, selepas masyarakat Cina meraikan Tahun Baru Cina, ia akan disusuli dengan satu lagi perayaan iaitu Cap Gome. Sambutan Cap Gome ini dimeriahkan dengan letupan mercun dan bunga api. Walaupun perayaan ini tidak diiktiraf sebagai cuti umum, namun ia merupakan satu perayaan yang dinanti-nantikan oleh masyarakat Cina. Seterusnya, Ponggal merupakan amalan kebudayaan turun-temurun yang disambut oleh penganut agama Hindu. Ia disambut untuk mengalung-alungkan musim menuai. Sebagai simbolik kepada perayaan ini, ia dimulakan dengan memasak nasi manis menggunakan susu, gula perang, minyak sapi dan beberapa manisan yang dipersembahkan kepada Dewa Matahari dan diberi makan kepada lembu dan kemudiannya diikuti oleh seluruh ahli keluarga. Seterusnya, kita akan mempelajari tentang Hari Loy Krathong. Hari Loy Krathong adalah salah satu perayaan yang paling popular disambut oleh kaum Siam. Perkataan Loy bermaksud terapung, manakala Krathong artinya teratai yang berbentuk kapal dan diperbuat daripada daun pisang. Begitu indah dan unik sambutan masyarakat Siam di Malaysia. Masyarakat di negara ini memang cukup kaya dengan pelbagai perayaan dan sambutan. Perayaan San Pedro merupakan salah satu peninggalan Portugis di Malaysia. Perayaan San Pedro merupakan perayaan menyambut hari jadi San Pedro. Siapakah beliau? Beliau ialah penaung kepada nelayan. Ia disambut meriah oleh masyarakat berketurunan Portugis yang tinggal di Melaka. Perayaan San Pedro diraikan antara 24 Jun hingga 26 Jun setiap tahun. Pada hari perayaan San Pedro, kapal nelayan yang dihiasi indah bersempena pesta ini akan diberi restu
dan didoakan agar mendapat hasil yang lebih lumayan pada musim menangkap ikan pada masa yang akan datang. Apakah itu perayaan Jispai? Negara kita kaya dengan budaya dan adat resam berbeza. Seperti masyarakat lain, orang asli juga mempunyai perayaan tersendiri. Sambutan Jispai adalah hari yang paling istimewa bagi masyarakat orang asli. Mereka merayakan tahun baru selepas memungut hasil-hasil dari kebun atau dusun mereka. Kesimpulannya, semua bangsa mempunyai hari perayaan dan hari kebesaran masing-masing. Semoga anak-anak memahami topik kita pada hari ini, iaitu keunikan setiap perayaan masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Sehingga berjumpa lagi!